Hai, kembali kita dalam Dapur Aisyah. Hari ini akak nak ajar masak udang buttermilk. Ini style basah-basah tau. Okey, jom kita tengok bahan-bahan yang diperlukan. 1 kilo udang akak dah potong dan bersihkan kepala dia. 4 sudu butter. Bawang Holland setengah biji, bawang putih 5 ulas. Potong dadu. 2 batang daun kari dengan cili padi. Ikutlah korang nak pedas banyak mana. Secukup rasa, garam dan gula. Setengah suku cawan susu cair. Okey, mula-mula kita cairkan butter. Butter dah nak cair, kita masukkan bawang putih dengan bawang Holland tadi. Tumis sampai naik bau. Dah wangi, kita masukkan udang tadi. Gaul sampai udang tu setengah masak. Pastikan udang tu terbalik-terbalikkan, kalau tak nanti masak tak sekata pula. Dan masukkan daun kari dan cili padi. Gaul-gaul sebati, kita masukkan garam, gula dan sebut rasa tadi. Kacau lagi. Dan masukkan susu cair. Kita masukkan susu cair ni bila udang tu dah setengah masak. So sekarang kita kena kacau udang ni sampai udang ni masak. Akak suka udang separuh masak, tapi husband akak suka udang dah masak betul-betul. So kita layankanlah. Kalau nak tahu udang tu kalau dah masak, betul-betul masak, dia jadi si tau. So kacau lah dia sampai dia jadi bentuk si. Dah nak masak dah ni, sikit je lagi. Api jangan kuat sangat, nanti hangit pula susu tu. Jaga api tau. Kacau lagi sampai kita tengok semua udang tadi tu dah jadi huruf C. Kita boleh tutup api. Tadaa! Siap! Ini style basah-basah. Husband akak suka style macam ni. Dia suka makan ada kuah. Kalau nak kering, nanti akak buat. Terima kasih kerana menonton.